Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata beliau menyokong keputusan Datuk Seri Najib Razak untuk menghentikan bayaran tahunan kepada waris Kesultanan Sulu selepas serangan Lahad Datu pada 2013. Memetik laporan berita harian, bekas Perdana Menteri itu bagaimanapun mempersoalkan sama ada proses tersebut dilakukan mengikut lunas undang-undang dan proses yang sewajarnya. Tiada keperluan untuk meminda undang-undang bagi kesalahan menghina Nabi Muhammad dan agama Islam. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Agama, Dato' Ahmad Marzuk Syari berkata, undang-undang sedia ada sudah memadai dengan peruntukan hukuman yang berat. Kes aktif COVID-19 dalam negara meningkat kepada 49,547 kes. 1,535 daripadanya sedang dirawat di hospital dengan 49 pesakit ditempatkan di ICU. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.